Ramai YouTuber yang baru start buat konten di YouTube sekarang. Memang tak terbilang rasanya. Hari-hari ada saja konten kreator yang baru. Top YouTube Trend juga merupakan salah satu channel yang baru. Bila difikir-fikirkan, seorang YouTuber atau konten kreator perlu memiliki ciri-ciri seorang wartawan dan juga pengacara yang baik. Oleh itu, kami kali ini kongsikan 10 pengacara legend, ikonik, terbaik dan popular di Malaysia 2021. Nombor 10, Datuk Rahim Razali. Dilahirkan pada 3 Julai 1939 dan merupakan seorang pelakon filem, dramatis, pengulas sukan, pengarah, penerbit filem, penerbit TV, jururunding skrip dan penulis terkenal di Malaysia. Siapa yang tak kenal kepada figura yang hebat ini? Suara emas Datuk Rahim Razali ketika mengulas acara sukan memang tiada tolok gandingnya. Sehingga kini, tiada pelapis baru yang layak atau setanding dengan Datuk Rahim Razali. Pelopor dan pengulas sukan seorang ini memang handal, legend dan ikonik yang sukar jiran ganti. Bermain bakal yang kedua dan mereka akan bertemu satu pasukan yang telah menunjukkan kebolehannya menjadikan gol. Lihat saja kepitahan dan energi serta passion Datuk Rahim Razali ketika mengulas Piala Dunia Meksiko 1986. Suara macho, jantan dan tonasi Datuk Rahim Razali memang on point. Sangat bersahaja, natural dan penuh informasi. Walaupun telah lama mengundurkan diri dari dunia pengacaraan, suara emas Datuk Rahim Razali sentiasa dirindui oleh peminat beliau, terutamanya peminat sukan bola sepak. Nombor 9, Datuk Mahathir Lokman. Dilahirkan pada 9 April 1957. Mahathir Lokman merupakan seorang pengacara televisyen dan penyampai berita Malaysia. Datuk Mahathir Lokman sangat terkenal sebagai pengacara pelbagai majlis besar dan berprofil tinggi. Keunikan Datuk Mahathir Lokman adalah keupayaan beliau menguasai 8 bahasa termasuk Perancis. Antara majlis berprestij yang diacarakan oleh arwah Datuk Mahathir Lokman adalah mesyuarat persidangan Islam untuk Menteri Luar, Menteri Pelancongan dan tilawah Al-Quran tahunan antarabangsa dan banyak lagi majlis yang berprofil tinggi. Nombor 8, Syamin Agustin. Atau nama penuhnya Syamin N. Agustin mula dikenali ramai setelah menjadi pengacara rancangan Music Music di TV3 pada 1988. Ketika itu, beliau berusia 20 tahun dan merupakan salah seorang pengacara bukan Melayu. Syamin mengacarakan muzik-muzik 88 bersama Andy Lala. Setahun selepas itu, Syamin digandingkan pula dengan Azwan Ali sebagai pengacara muzik-muzik 89. Nombor 7, Wan Zaliha Razzi. Merupakan seorang personaliti televisyen yang terkenal sejak penghujung 1980-an. Wan Zaliha pernah bertugas sebagai wartawan terutama di TV3 dan pernah mengacarakan rancangan popular Majalah 3. Wan Zaliha amat dikagumi melalui buletin berita di dalam berita bahasa Melayu maupun berita di dalam bahasa Inggeris. Wan Zaliha sangat popular dan terkenal di kalangan penonton televisyen pada suatu ketika dahulu. Mungkin juga kerana kecantikan, gaya, personality dan karisma beliau yang sangat elegan. DTT and listen to inspiring success stories from key players in the industry. Nombor 6, Azwan Ali atau lebih dikenali sebagai Diva AA Tersoho. Ini amat dikenali sebagai pengacara yang berkaliber dan berwibawa. Azwan sangat terkenal dengan program hiburan muzik-muzik pada era 90-an bergandingan dengan Syamin Agustin. Namun Azwan telah mengubah imejnya sebagai pengacara 360 darjah ketika mengendalikan program Bual Bicara Sensasi yang diberi nama Cik Cik Azwan. Imej Azwan lebih daring dan sangat leza dengan soalan cepu mas dan soalan-soalan maut kepada selebriti undangannya.
Kredibiliti Azwan Ali sebagai pengacara ketika waktu beliau di puncak memang tiada penggantinya. Profesionalisme dan karisma Azwan sebagai graduan di bidang undang-undang menjadi nilai tambah kepada intelektual dan informasi yang ingin disampaikan. Bukan yang ditunggu-tunggu lagi, tak perlu kami berahsia-rahsia lagi. Ini dia lagu paling popular, juara lagu 91, hadiahnya wow. RM10,000. Piala dan barangan syap bernilai RM5,000. Pemenangnya jatuh kepada... Sabar-sabar sikit. Ada tak? Rahim Osman, takdir dan waktu. Nombor lima, Suhaimi Sulaiman. Suhaimi Sulaiman menyertai saluran televisyen Malaysia TV3 sebagai seorang wartawan dan penolong penerbit. Selepas melihat iklan TV3 dalam khabar New Straits Times pada tahun 1990, Suhaimi mula menjadi penyampai berita TV3 pada tahun 1993 dan menjadi salah satu daripada nama terkemuka di Malaysia dalam bidang penyiaran. Beliau menerbitkan dan mengacarakan rancangan berita dan hal ehwal semasa TV3 seperti Face to Face, Editor, Teleskop, Malaysia Hari Ini dan Bincang Petang, selain menjadi penyampai buletin utama dan Nightline. Kemudian Suhaimi menyertai satu usaha permulaan untuk melancarkan saluran berita 24 jam pertama Malaysia, iaitu Astro Awani, di mana beliau adalah seorang ahli pasukan perintis yang memulakan saluran berita 24 jam pertama di Malaysia. Banyak orang yang cuba buat sekarang dalam contohnya di Astro Awani, kita dapat email, kita dapat dalam Twitter, ramai orang cuba membantu keadaan. Tetapi bila kita tengok orang yang... Suhaimi membimbing semua bakat baru, jurulatih pasukan editorial dan mengetuai pasukan saluran berita dan maklumat 24/7 dalam berita terkini dan analisis 360. Beliau muncul di agenda Awani, bulletin berita utama dan fokus ekonomi, rancangan ekonomi pada 9 Mac 2009, saluran 501 Astro, berita 24 jam pertama di Malaysia. Suhaimi membimbing semua bakat baru, jurulatih pasukan editorial dan mengetuai pasukan saluran berita dan maklumat 24/7 dalam berita terkini dan analisis 360. Beliau muncul di agenda Awani, bulletin berita utama dan fokus ekonomi, rancangan ekonomi pada 9 Mac 2009, saluran 501 Astro, berita 24 jam pertama di Malaysia. Nombor 4, Datuk Aznil Haji Nawawi. Siapa yang dapat lupakan imej dan personaliti beliau yang ceria ketika mengacarakan program Pop Quiz di TV3 sewaktu era 90-an? Kemudian, namanya kembali dijulang tinggi saat mengundikan rancangan realiti paling popular ketika itu, iaitu Akademi Fantasia pada tahun 2003. Rekod cemerlang Aznil diteruskan dengan program Bual Bicara Macam-Macam Aznil sehingga memenangi anugerah program Bual Bicara terbaik di Asian Television Award 2005. Terkenal dengan panggilan Pak Neil, pengacara hebat ini amat sinonim jatuh dan bangun dengan Akademi Fantasia. Pengacara seberboleh ini amat dikagumi oleh ramai artis dan pengacara dan pelapis baru OBBNU. Ketika ini, Pak Neil dilihat sibuk mengusahakan pes sambal di bawah jenama Sambal Balado Mak Kau Hijau dan Sambal Balado Mak Kau Merah, dan juga menjadi duta SKV Malaysia. Nombor 3, Halim Othman atau HO, pengacara paling terkenal di era 80-an dan 90-an sama ada di TV maupun di radio. Kepetahan dan aksi bersahaja Halim sentiasa ditunggu oleh ramai peminatnya. Suaranya yang lunak dan sedikit macho memang digilai peminat ketika bersiaran untuk Roda Impian dan sebagai DJ radio. Siapa yang terkenal perkataan keramat ini? Saya putar ya Halim. Mari kita tengok
Roda Impian Minggu 70-an, Halim Othman nampak berbeza dengan imej rambut afro. Rancangan Bual Bicara 3 Talk merupakan gandingan mantap Halim Othman, Linda On dan Paralimpik kita di Minggu Kemerdekaan Negara. Memang legend. Isu Ziyad akan kami bawa malam ini di Bilik 3 Talk di Clubhouse. Jangan lupa bersama saya, Halim Othman, Kusia Kaha dan Linda On. 9. Nombor 2, Puan Sri Nomala Samsudin. Sememangnya antara pengacara Nona yang paling popular dan paling diingati oleh peminat program yang bersiaran setiap petang Ahad itu. Di populariti dan kejelitaan yang dimilikinya, Puan Sri Nomala Samsudin pernah dinobatkan sebagai perempuan Melayu tercantik di Malaysia. Aura dan penyampaian Puan Sri Nomala Samsudin sebagai pengacara Nona dan pembaca berita di TV3 masih diingati sehingga kini. Kewibawaan beliau di dalam dunia penyiaran memang sukar dicari ganti. Kejelitaan Puan Sri Nomala Samsudin juga seakan tidak dimamah usia. Kini, Puan Sri Nomala Samsudin bebas daripada pentas glamour mahupun spotlight. Tenang menjalani kehidupan peribadi, isteri kepada bekas ahli politik Tan Sri Azmi Khalid ini menetap di Perlis. Nombor 1, Duli Yang Maha Mulia Tengku Permaisuri Nur Ashikin binti Abdul Rahman, lahir 4 Jun 1971. Merupakan Tengku Permaisuri kepada Negeri Selangor Darul Ihsan dan Permaisuri kepada Sultan Sharifuddin Idris Sultan Al-Haj, iaitu Sultan Selangor yang ke-9. Baginda merupakan seorang bekas pembaca berita kepada Radio Television Malaysia, RTM. Duli Yang Maha Mulia Tengku Nur Ashikin pernah memenangi anugerah penyampai berita TV terbaik pada 2005 dalam anugerah berprestij, iaitu Anugerah Seri Angkasa. Pada April lalu, Duli Yang Maha Mulia Tengku Nur Ashikin mencemar duli dengan membuat kemunculan istimewa di TV1 menerusi slot berita perdana edisi khas RTM. Menurut Menteri Penyelarasnya Khairi Jamaluddin, satu perjumpaan akan diadakan dengan pemimpin kerajaan negeri sebelum kebenaran itu dilaksanakan. Situasi semasa COVID-19, jumlah kes sembuh hari ini 1,377 mengatasi kes baharu 1,178. Ia menjadikan jumlah kes aktif berkurangan kepada 14,399. 6 kes kematian turut dilaporkan hari ini. Berikut data terkini COVID-19. Memasuki 63 tahun usia penubuhannya, Persatuan Pencegahan Penganiayaan Haiwan SPCA Selangor tetap komited menguruskan kucing jalanan. Situasi semasa pandemik COVID-19 ternyata bukan penghalang usaha murni itu diteruskan. Sejak tahun 1958 lagi, SPCA menggalas tanggungjawab bagi memastikan kucing-kucing jalanan dijaga dengan baik. Melalui program Stray Free Selangor SFS, kendalian SPCA Selangor, ribuan ekor kucing terbiar sudah diselamatkan. Ikuti laporan wartawan Ashraf Zuhairi. Sekincan yang terletak di daerah Sabak Bernam, Selangor merupakan destinasi yang cukup sesuai bagi mereka yang merancang percutian jangka masa pendek atau kunjungan sehari. Bagi warga kota yang merindui suasana desa, Sekincan ialah lokasi yang ideal kerana ia terletak sekitar 100 km sahaja dari Kuala Lumpur. Dengan kedudukannya yang hampir dengan pesisir pantai dan dikelilingi kebun buah-buahan serta sawah padi luas terbentang, Sekincan menawarkan pakej pelancongan lengkap.
Bagi pencinta khazanah pula, daerah Klang merupakan antara lokasi yang wajib dikunjungi. Di Bandar Diraja itu terletaknya kepelbagaian budaya dan warisan sesuai dengan statusnya sebagai pusat pentadbiran dan ekonomi di Selangor. Program Jejak Warisan Bandar Diraja Klang antara inisiatif yang diambil bagi mempromosikan daerah berkenaan sebagai produk pelancongan di Selangor. Malah usaha itu mampu mewujudkan kesedaran dalam kalangan generasi muda mengenali dan mempelajari sejarah dan warisan bandar diraja itu. Dua dekad menabur bakti di Angkasa Puri RTM akan sentiasa abadi di hati saya. Bersempena sambutan hari ulang tahun RTM ke-75, selamat maju jaya saya ucapkan kepada seluruh warga kerja RTM di mana jua anda berada. Terus setia menonton paparan berita di RTM kerana hanya yang sahih di berita RTM. RTM terus unggul sebagai teman setia anda dan teman setia saya selamanya. Saya Nora Shikin Abdul Rahman. Assalamualaikum dan salam sejahtera.